Pernahkah anda terfikir bahawa sebenarnya kehidupan moden di kota yang besar itu adalah merupakan satu perangkap? Well, sebelum saya bercerita dengan lebih lanjut, ingin saya terangkan bahawa video ini bukanlah mengenai city life versus country life atau cuba memburuk-burukkan sesiapa saja yang milih untuk tinggal di kota. Kerana saya sendiri pun menyedari kehidupan di bandar memang banyak kelebihan dan kebaikannya. Contoh, di kota banyak hiburan, entertainment, banyak facilities atau kemudahan, gedung-gedung besar, pusat beli belah yang menawarkan berbagai barangan menarik. Juga terdapat banyak infrastruktur bangunan yang mempunyai reka bentuk arkitektur yang unik lagi menarik, dan yang paling penting terdapat peluang pekerjaan yang luas untuk pelbagai golongan masyarakat. However, ada orang setelah membangun rumah di desa memutuskan untuk tidak lagi merantau ke mana-mana. Barangkali kehidupan di desa itu terasa lebih nyaman dan tenang ya, atau merasakan modern city life itu sebenarnya merupakan satu penjara atau perangkap. Nah, perangkap yang bagaimana? Okey, biar saya jelaskan situasinya berdasarkan pandangan peribadi saya. Pertama, saya percaya bahawa pada dasarnya kita manusia, human beings, supposed to live close to nature. Manusia sepatutnya hidup dekat dengan alam semula jadi. Mana tidaknya, untuk bernafas saja pun kita sudah memerlukan oksigen yang dihasilkan melalui biochemical process oleh tumbuh-tumbuhan. Tentu korang pun pernah belajar pasal benda ni time sekolah dulu, right? So the question is, apabila nature atau benda-benda semula jadi yang organik ni tiba-tiba digantikan dengan sesuatu yang bukan organik, yang bukan semula jadi, yang diciptakan oleh tangan manusia seperti bangunan konkrit pencakar langit, apakah ini semua sebenarnya satu perangkap yang kita sendiri tidak sedari? Wait, saya tidak bermaksud untuk menjadi seorang yang anti-development atau anti-modernisasi. But do you ever ask yourself, pernahkah kita bertanya pada diri sendiri atau melihat modern city life itu dari sudut pandang berbeza? Ini yang pertama. Yang kedua adalah kesesakan. Yes, traffic jam memang suatu yang biasa dan lumrah dalam kehidupan kota. Namun, bagi saya kesesakan itu adalah merupakan satu bentuk perangkap juga, guys. Kerana kehidupan itu seharusnya menjadi umpama air yang sentiasa mengalir melalui kawasan yang berliku-liku, meredah pelbagai bentuk cabaran yang diibaratkan seperti batu-batuan yang kecil dan besar, licin dan kasar, tetap mengalir walau apapun halangannya, sehinggalah sampai di laut lepas. Tetap berkembang, berevolusi, bertumbuh dari masa ke masa hingga akhirnya bisa menemukan satu titik ketenangan, kedamaian dan kepuasan. You feel complete. Bagi saya, ketenangan dan kedamaian itu hanya boleh diwujudkan oleh kehidupan desa aka country life. Dan jika hidup kita ini setiap harinya cuma bangun tidur, mandi, makan, pergi kerja, meredah lagi, hadap lagi dengan traffic jam, balik rumah, mandi, makan, tidur lagi, kemudian ulang lagi, guys. If this is how your everyday life looks like, you gotta stop. Berhenti seketika. Tarik nafas dalam-dalam dan renungkan, reflect. I bukan sengaja nak mempengaruhi you lah kan, but just think about it, man. Sampai bila lah you nak hidup macam tu je, right? Kadang-kadang dah lah stress. Kalau ya pun you tak berminat langsung nak duduk dekat desa atau countryside, because no big shopping complex, no entertainment, but at least you kena fikir supaya your city life akan menjadi lebih bermakna, or at least kurang stress. Tapi kalau I lah kan, macam I tak fikir panjang tau, I direct, I terus decide untuk menetap di countryside je. I tengok kebanyakan pensioner atau golongan yang bersara lebih awal, diorang bersara awal ni sebab memang dah tak sabar lagi lah nak tinggal kat kampung. Mereka nak bangunkan dusun buah-buahan, nak bercucuk tanam, nak menternak ayam, itik dan sebagainya. Banyaklah planning mereka ni seronok. Rupa-rupanya inilah yang menjadi impian hidup or dream life kebanyakan orang yang sudah muak dengan pekerjaan mereka dan sudah muak dengan suasana kota yang hingga bingar bising. Saya pernah terbaca juga, guys, satu komentar yang menarik yang berbunyi begini: if you can't hear the sounds of birds over the traffic, you are not living. Artinya lebih kurang beginilah ya. Jika anda dah tak boleh lagi lah nak mendengar suara kicauan burung bernyanyi, tapi sebaliknya cuma bunyi kesesakan lalu lintas, hong-hong kereta, anda sebenarnya belum lagi benar-benar menjalani hidup. You are not living. Ya, kadang-kadang kita terlalu mengejar sesuatu sehingga lupa untuk menikmati apa yang seharusnya kita nikmati sebagai seorang manusia, sebagai organic living creature, humans. So guys, fikirkan sejenak. Kalau you rasa you just can't take it anymore, you feel like modern city life is a trap and you want to quit, you harus cepat-cepat atur strategi macam mana nak escape mulai dari sekarang. Alright?
Bersedia dari segi financial dan mental. Bila semua dah okay, line clear, then you go country. Actually, you don't need bermillion-million ringgit pun if you retire dekat countryside. Berbeza dengan kalau you retire early kat kota or bandar-bandar besar. I rasa bermillion-million ringgit pun tak cukup untuk support retirement life, especially kalau individu itu jenis yang boros dan tak tahu nak simplify his or her life. But to me, above all, I nak slow down. I nak hidup tenang, damai. I want to be surrounded by nature, menikmati keindahan alam semula jadi. Kalau di kota raya kadang-kadang nak jumpa sebatang pokok pun susah, apatah lagi nak dengar bunyi kicauan burung pagi-pagi, betul tak? So guys, I harap video ni dapat membuka minda korang tentang kehidupan desa aka country life, terutama sekali korang yang dah nak pencen tak lama lagi. Tapi kalau you rasa you tak sesuai hidup di countryside, that's okay, I understand, but at least you dah belajar melihat dari perspektif yang berbeza tentang modern city life dan juga slow country life. Kalau korang rasa terinspirasi dengan video ini, that's good. Ini baru the first episode of slow country life. Bak kata orang, baru intro, belum lagi chorus. So korang kena tunggu my next video or the second episode in future times. Tapi sebelum I ciao, I nak belanja you guys dengan view waterfall at my own village. Until then, see you in the next episode. Jangan lupa subscribe. Ciao. Bye. Thanks for watching.